Hi guys, good morning. Good morning pula, dah tengah hari lah. So biasa aku turun pagi kan mancing. So hari ni aku turun tengah hari dengan kucai. So hari ni tak serius sangat lah nak mancing. Cuma aku turun, hari ni aku turun kat perigi Aceh, nak review rakit Wakrep. Rakit baru Wakrep aku rasa baru 3 bulan kot. Disebabkan semalam monster naik dekat rakit beliau. So hari ni aku berminat untuk review rakit ni. So harap-harap ada hasil lah hari ni. Okay, jom. So ni JT untuk kalau korang nak turun dekat dua rakit rakit Pak Omar ataupun rakit mancing Wakrep. So apa pasal handphone aku dia scan rakit Pak Omar. So sebelum turun kita scan kod dekat rakit Wakrep dulu. Okay, make sure jaga SOP. So sekarang ni aku tengah tunggu bot untuk kita pergi ke rakit. Okay guys, inilah rakit Wakrep. So kedudukan dia dekat dengan Tanjung Langsat Port. So depan ni kalau kau perasan ada rakit berlainan owner. Tapi yang aku tahu ada 3 rakit Pak Kamis kat sini. Yang 2 rakit ni aku tak tahu siapa punya. So aku sekarang berada di rakit Wakrep, rakit B dia. Rakit ni baru lagi, aku rasa dalam 3 bulan macam tu dia letak sini. So ni kawasan dia lah. So ni toilet. Ni toilet. Jangan risau, Wakrep akan sediakan air bersih untuk kita pakai. So ni kawasan mancing dia. Kalau kau perasan sebelah sana dah Singapore. So ni keluasan rakit dia boleh memuatkan 5 orang hingga 6 orang dalam satu masa lah. So ni bilik dia ke? Bilik dia ada tilam, ada bantal. Aku tak tahu lah, malam tadi ada orang naik kot. So dia ada sediakan dapur, gas. Ni aku tak tahulah siapa yang pakai, bersepah tak kemas balik. So kalau korang merakit jumpa barang-barang macam ni, tolong hargai. Sebab dia orang sediakan untuk keselesaan kita. Okay, pakai dengan cermat, dengan bersih. Okay, so kalau korang nak naik rakit Wakrep ni, boleh bagi tahu Wakrep kita nak naik rakit B. Rakit B. So sebelum-sebelum ni aku mancing dekat rakit A sebelah sana. So ni baru first time, first try aku nak try rakit ni. So kita tengok apa hasil. Let's go. So aku nak kemas sikit bahagian ni. Tak tahulah apa rasa diorang ni, sepah gila. So make sure korang jangan contohi perangai macam ni lah. Tak berapa elok lah. Sebab pengusaha rakit ni dia keluarkan modal yang besar untuk kita selesa mancing dekat sini. So kalau tak ada ikan, bukan salah diorang, bukan salah pengusaha rakit, salah korang yang buat sampah ni. Sebab kat dalam ni biasa orang gunakan untuk semayang ke apa kan. So aku rasa aku nak kemas sikit. Abang nak buat bersih sikit. Bus selesa. Tak ada sampah. Okay guys, first drop of the day. So hari ni aku pakai joran 9 kaki dengan umpan ikan kembung batu. Kita tengok apa hasil dia. Bismillahirrahmanirrahim. So angin agak kuat jugalah. So kalau korang perasan semalam dekat rakit ni ada satu uncle tu mancing.
Dia naik haruan tasik 22 kilogram. Oh, besar tu. Kau tengok uncle ni layan. Syok gila aku tengok. Okay guys, ni setup aku yang kedua. So ni joran aku 7 kaki. Aku pakai Shimano FB 4000. So kali ni udang kopik je aku pakai untuk umpan. So bismillahirrahmanirrahim. Kita tengoklah apa hasil hari ni. So kalau kau perasan semalam ada satu uncle ni, dia mancing kat rakit ni. Dia naik haruan tasik seberat 22 kilo lebih. Uncle tu juga pernah mancing dekat rakit Wakrep, rakit lama. Dia pernah naik alu-alu 20 kilo juga. So aku tak tahu lah uncle tu punya luck kan. Dia mancing dekat area sini, dapat ikan besar. Malah haruan tasik agak teruja sikit lah aku. Sebab perairan sini ada haruan tasik besar macam itu. Okay guys, masih tak ada hasil lagi. So kita masih menunggu hasil. Masih tak ada ikan yang naik lagi. Ada tak ada? Boleh lah. Ya. Helikopter boleh lah. Okay guys, fish on. Ya. Yuhu, dapat juga. Dapat juga ni si helikopter. So ikan-ikan macam ni kalau korang dapat atas rakit yang korang tak nak bawa balik, jangan lepaskan atas rakit korang lepaskan balik. So rakit tak jadi busuk lah kalau ada bangkai-bangkai ikan ni. Okay, bye bye. Ada pun. Fish on. Apa ni? Hai, buntal juga. Anjay. Semua kau nak makan. Geram aku. So kalau korang mancing area perigi Aceh ataupun Tanjung Langsat ni, especially dekat rakit-rakit ni lah, bagi aku umpan yang paling killer adalah ni lah, udang kopik ni. Paling laris orang kata. Terus malam pun uncle yang dapat haruan tasik tu dia pakai kembung batu. Aku dengar member aku cakap, si Helmi, dia kata dia ada atas rakit time tu. Kembung batu tu uncle tu cangkuk kepala tau. Dia potong separuh, dia cangkuk kepala. So hari ni aku try juga kat rakit ni. Aku pakai ikan kembung juga, pun habis. Udang kopik pun habis. So ikan sini tak memilih lah. Cuma aku akan datang lagi rakit ni pada waktu malam. Aku try mancing nanti. Kita tengok dia punya hasil macam mana. So hari ni tak bawa ruat ataupun umpun. So hari ni mungkin silap langkah. Buntal banyak gila. Semua umpan dia bedal. Habis mata kail aku. Ada tu. Jadilah Ikan pinang dibelah dua. Okay guys, kita orang pun dah nak balik ni. Umpan pun dah habis dibedal oleh sang buntal. Lagi satu, kalau nasib korang baik mancing kat area perigi Aceh ni kan, kau akan nampak tontong, spesies macam penyu jugalah. Dia kalau ada sekitar sini orang kata tak ada ikan. Tapi hari ni aku tak serius sangat nak mancing. Aku just nak review je rakit Wakrep ni. So tu je lah hari ni, tak ada hasil. So korang jangan lupa subscribe, like and share video Sikit Kumpau TV supaya aku boleh lebih explore lagi aktiviti outdoor yang menarik. So see you next video. Bye bye.